Sabah FC yang dikendalikan oleh bekas pengurus Hariaman Malaya Ong Kim Swee telah mengikat kontrak bersama seorang pemain kelahiran negeri Pulau Pinang iaitu S. Kumahran berumur 26 tahun bagi saingan Liga Super 22-23. Sabah FC juga telah mengesahkan perpindahan tersebut melalui akaun rasmi Facebook Sabah FC pada 31 hari bulan 12 2022. S. Kumahran merupakan pemain PJ City di bahagian serangan dalam saingan Liga Super 21-22 dan berjaya mencetak 3 gol sebelum meneruskan kariernya bersama Sabah FC. S. Kumahran juga pernah mewakili negara bersama Harimau Malaya yang dikendalikan oleh Ong Kim Swee yang kini pengurus Sabah FC dan Harimau Muda di peringkat Asia. Semoga S. Kumahran terus cemerlang bersama Sabah FC